Ketika hari yang dinanti-nantikan kian tiba. Fatin? Macam mana awak boleh masuk? Maklum dah tak ada jalan lagi dah nak buat. Macam mana nak bagi Fatin kahwin dengan Iz? Hati pula diselubungi duka lara. Saya mesti fikir alangkah bagus ni anak dalam perut ni anak Iman, betul? Mahabi, cakap apa ni? Saksikan Minggu Akhir 30 Pesanan Suara 7 malam. Salam Ramadan, setulus ikhlas daripada TV3.